Dalam akhbar Kosmos malam ada menyiarkan satu kenyataan daripada ketua polis bahawa peningkatan kes dadah di kalangan pelajar negeri Terengganu sangat membimbangkan dan tertinggi di Malaysia. Sebelum ini kes zina sosial kalangan pelajar juga amat kritikal. Sekarang apa pandangan? Nak punah ranah dah negeri kita sa'i. Ha. Itu kata bala daripada Allah. Apabila kita membelakangkan hukum Allah, kena terima sajalah. Nampak? Doa-doa pun doa dah, tapi dah kita tidak ikut perintah, tak akur pada tunduk pada hukum Allah, maka kita nak melaksanakan Islam dalam negara. Bukan ajak orang semayang je, tapi kita nak pemimpin semayang. Faham? Bukan orang garik beca je semayang. No. Menteri-menteri semayang. Bukan orang kapung je tak minum arak. No, menteri pun tak minum arak. Jadi ada keberkatan. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Dua syarat. Jika ada penduduk Malaysia ni Tuhan kata, nampak? Beriman. Lalu mereka takwa kepada Allah. Neh, la patahna alaihim barakati minas sama wal ar al ayah. Kami beri berkat negara Malaysia ini. Jadi kaya raya, jadi kaya senang lenang. Dengan sebab kami turunkan rezeki yang banyak daripada langit dan kami suburkan bumi-bumi mereka ini. Nampak? Itu kata. Mana berkat? Negeri yang tidak ada maksiat. Neh, ni hak ulama larang maksiat, kerajaan buat mari maksiat. Dah, dia menular. Bila kita meninggalkan hukum Allah, dalam sekolah pun macam-macam ke. Sekolah yang dibangga-banggakan dalam negeri Terengganu, pergi kuda. Sekolah yang ibu bapa sohor sangat bagi petang pipi anak ni tak jalan pergi atas anak, sohor sangat. Pau, pakai pisau lipat. Faham? Daya sebut nama sekolah. Neh, sekolah yang masuk surat khabar, dapat tinggi mata cemerlang dalam SPM. Nampak? Pelaku perzinaan. Neh, apa? Sebab tidak ada keruh di dalam perlembagaan Malaysia. Tak ada roh. Neh, tak ada roh. Tak ada jiwa Islam. Tak ada. Bala Allah bukan pergi gepa bumi. Gepa bumi Sumatera. Neh, gunung berapi, Pinatubo, Taupang, Selatan Amerika. Neh, Malaysia, sosial. Punah jana budak-budak jadi kurang ajar, orang tua jadi bodoh. Tengok. Nah, dulu orang tua cerdik-cerdik jadi panduan budak-budak, dan ni tua bodoh ada budak-budak. Nah. Jadi semua kena balik pada Islam, pemerinting, pemerintah, begitu juga rakyat. Iaitu semua kena bertaubat kepada Allah. Neh.